Mantap, Rek. Sini, Dek. Sip. Hari ini kita mancing di benoa, di cukung parkir. Kapten kita, Pak Tosa. Woi, dimakan. Terus, woi. Ikat. Ke Melayu. Strike. Lumayan. Pipi cakal. Wah, cute engok kan. Kita coba lagi, coy. Papone, papone. Strike, strike. Jangki coy. Kumpendi strike lagi, guys. Jangki lagi dia. Jangki lagi. Dia umpan apa, Om? Umpannya dia orang. Ikan iris. Mantap. Ikan yang kedua, Om, ya. Yoi. Punya aku yang ke-6, Om. Rek. Lumayan pokot. Ternyata ini tersangka. Pantesan nggak naik-naik dari tadi. Dimakan pokot, mulutnya kecil. Pas disambar, coy. Bentar. Strike. Apa lek? Kerapu? Mantap. Kerapu hitam iki yo. Heeh. Enak iki. Enak lah. Lho lek. Jos. Makan. Wih, strike.
Iwak apa je? Kau iwak iu. Sak ni rek. Sama pi iwak eh. Buat apa ke cai? Terlepas saja wes. Kerapule. Mantap. Makin besar makin sore. Eh, situ bakaran iki, coy. Keren. Ini hasil kita mancing hari ini. Jangki. Ada kerapu. Kuniran pokok kecil lumayan. Sampai.